kalau anda nak naik kereta ke, nak tukar warna kereta ke, saya suggest 100% pergi ke Reza Auto Art. Sebab dekat sini mostly memang dia akan bawa kereta-kereta yang memang semua orang yang hebat-hebat jugalah. Jadi kereta-kereta sport dengan apa-apa kereta, daripada kereta kecil sampai kereta-kereta besar dia boleh buat. So datang, jumpa, korang deal banyak-banyak colour dekat tepi ni. So nanti dia akan siap dalam masa yang tak lama, tapi dia punya hasil kerja tu sangat memuaskan. So jangan lupa check dekat bawah ni, pergi ke Reza Auto Art, ok? Jangan lupa, thank you so much. Sebab kalau rapping kat kereta Kasha, cantik gila. So siapa-siapa nak rapping kali cantik, boleh follow kat Instagram dia, okay? Sesuci guys, welcome. So hari ni kita deliver satu kereta customer kita yang special, iaitu Abang Kamar Adli. Okay. Saya hantar satu kereta saya pula untuk rap. So thank you so much saya dapat buat colour matte black ni. So siapa-siapa kalau nak buat speaker kereta ke apa, saya memang sarankan, memang saya suggest pergi dekat Reza ni je, okay? Sebab memang saya puas hati. Alright. Memang terbaik. Okay, so guys, kereta Kamar Adli, Abang Adli ni dah siap full black, all black out. Macam mana bang? Dengan keadaan kereta okay? Dengan keadaan saya macam ni, saya puas hati. Baik, thank you so much. Alright. Okay. Alright, so see you again. Jangan lupa follow kita di Alman Tepo, okay? Abang Kamar, okay? Safety, bersihkan jiwa.